Dalam pada itu, rakan karib MGF, Syarikat Pengedar Barangan Sukan dan Aktiviti Luar Universal Fitness and Leisure UFS Sdn Bhd turut terkesan dengan perbalahan yang dihadapi Badan Induk Gimnastik Negara ketika ini. Menurut pengarah urusannya, Datuk Radhakrishnan, keadaan ini pastinya memberi kesan buruk pada fokus atlet, khususnya Farah N. Abdul Hadi yang layak secara merit ke Olimpik Tokyo 2020. Sehubungan itu, Datuk Radha yang juga timbalan Presiden Persatuan Kumpulan Gimnastik Estetik Malaysia MAGA menasihati supaya MGF segera menyelesaikan kemula ini tanpa melibatkan badan induk dunia iaitu Persekutuan Gimnastik Antarabangsa FIG. This it doesn't look well. It is not says well of our country, especially for our association, because I think we need to solve our problems by ourselves. Because the world body will not understand, and all world bodies should not interfere with the local associations. I think that is spelled out very clear that, you know, world bodies should, the local association will solve their problem.